Laporan seterusnya, Fekra Berhad menyasarkan peningkatan produktiviti sehingga 30% menerusi penggunaan jentera mekanisasi tiga roda atau DS three-wheeler. Hasil kutipan buatan dan segar sawit FFB juga diunjur meningkat kepada 2 metrik tan sehari berbanding 1.5 metrik tan sebelum ini menerusi penggunaan jentera. Kami sasarkan peningkatan ini akan direkodkan secara peringkat-peringkat, ya. Kita punya sasaran kita secara keseluruhan ialah 30%. Ya, 30% daripada produktiviti sekarang, ya. Jadi apa dia juga bergantunglah kalau nak kira timing tu, ya, kita kena tengok hasil, kita kena tengok dalam bulan mana kita, ya. So ada bergantung kepada pelbagai faktor, ya. Tapi secara keseluruhan target kami ialah 30%. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian jentera mekanisasi tiga roda DS three-wheeler di Pasir Salak Perak pada Selasa. Sekiranya program mekanisasi jentera itu dapat dilaksanakan secara menyeluruh di kesemua 250,000 hektar tanah yang diuruskan oleh Fekra, sasaran itu mampu dicapai. Penggunaan mekanisasi itu merupakan inisiatif Fekra untuk meningkatkan produktiviti ladang selaras dengan hasrat kerajaan menerusi revolusi industri 4.0 IR 4.0 untuk mempromosikan perladangan digital. Menerusi kaedah perladangan digital yang mampu mengurangkan kos perladangan antara 10% ke 15% dan secara tidak langsung mampu meningkatkan keuntungan peserta-peserta Fekra. Sementara itu, penggunaan mekanisasi dan jentera dalam aktiviti perladangan juga dilihat mampu menarik minat golongan muda menceburkan diri dalam sektor perladangan. Alhamdulillah, kami di sini beruntung, generasi kedua beruntung kerana projek three-wheel ni dapat dilaksanakan di tempat kami, Sungai Perak. Dia ni dapat memberi peluang banyak pekerjaan kepada anak-anak generasi kedua. Projek ni pun hampir keseluruhan dijayakan oleh anak pesa di sini, kan. Dia ni banyak kemudahan untuk penduduk dan kesejahteraan ni. Contohnya peladangan.